Hot FM. Alright, sekarang ni Sarah dengan Jasmine Suraya Chin. Saya bersama dengan Sarah Z. Ya, yeah, kenapa nama you ada Suraya tu? You orang Melayu, ada half-half Melayu ke apa? Bukan, I Cina lah. You Cina? Okay, I suka cerita kenapa you dapat nama Suraya tu. Oh, cerita apa tu? Cerita lah. Oh, you suruh I cerita. I kan yang cerita ke I. Lepas tu aku pula yang tahu nama tak, kau. Kadang-kadang I ni gede tau, bimbo sikit. Okay, sebab nama... Sebab nama sebenar I masa I dilahirkan sepatutnya di Suraya. Oh. Nama tu diinspirasikan daripada kawan baik mak saya. Kau main mak you Melayu lah. Melayu or Indonesia. Oh. Ya. Yeah. So you dapatlah nama Suraya tu. Okay, you orang Sarawak, you pandai cakap bahasa Sarawak tak? Sikit. Okay, cuba. Okay, kami si pandai mula kelakar bahasa Sarawak, tapi pandai sikit juga. Kita mau makan sini. Kita dah madah kat. You can do so. Kami orang. Okay, dah. Tak payah dah terlalu teruk tu ya. Okay. Sekarang ni, I nak main game pernah atau tak dengan you. Okay. You akan jawab pernah atau tak sahaja. Baiklah. Okay? Laju-laju. Okay. Pernah tak makan kat kedai lupa bayar? Pernah. Lepas tu patah balik ke lupakan je? Saya akan bagitahu kat diorang yang saya akan bayar balik, saya akan call. Okay. Pernah tak pakai kasut yang sama untuk semua jenis event? Betul, pernah. Pernah. Baru je minggu ni pakai semua kasut yang sama untuk semua event. Pernah tak memang tak kisah langsung pasal rupa kalau Jasmine keluar? Betul. Ya ke? Kan you kena I. Ya, I kena you. I nak suruh you mengaku je. Tak, macam kalau I tak perlu pergi event, memang orang takkan kena I lah, macam pakcik. Okay. Pernah tak lambat datang set? Pernah. Pernah tak tak mandi pergi syuting? Pernah. Kenapa kau tak mandi? Sebab dah lambat. Macam mana nak mandi? Tahan je lah. Pernah tak kena friend zone? Pernah. Wow. Bila tu? Zaman bila? Baru-baru ni. Baru-baru ni? Baru-baru. Lelaki mana yang akan memfriend zonekan Jasmine Suraya? Hello. Adalah. Oh my god. Okay. Pernah tak gunakan kawan-kawan untuk kejayaan diri? I rasa pernah kot. pernah kot. Sebab diorang pun gunakan I. Oh, okay. Nice. Pernah tak tipu masa jawab soalan dalam game ni? Tak kot. Apa kot-kot? Pernah ke tak? Tak. Apa ni? Jujur. Okay, cepat promote sikit cerita terbaru you. Cerita ni Back to You. Dia pasal family, pasal perpaduan. Okay. Oh, perpaduan dan family. Yeah. You adalah seorang wanita Cina yang dijadikan anak angkat. Anak angkat oleh sebuah keluarga Melayu. Lepas tu, selepas 28 tahun, mak kandung dah jumpa dia. Oh, mak kandung yang cari dia. Abang kembar. Oh. Abang kembar yang berjaya dapat cari I. Lepas tu dapat tahu yang I berhijab, I bertudung, I dah jadi seorang gadis Melayu, gadis Muslim. So dia at first tak dapat terima lah yang I ni dah berhijab. Oh, faham. Tapi lepas tu mak Cina I berusaha untuk belajar Melayu sebab nak berkomunikasi. Lepas tu berhijab pula. Hot FM.